murid-murid Sarawak masih tak kira minority-majority. Tapi semua Sarawak itu minority semua. Mana ada majority, tak ada majority. Ya. Akan masih bersama Thai, suka ke tak suka ke. Akan masih bersama Masing, akan masih bersama Mawan, masih bersama Peter Cheng. Ya, kenapa? Kerana kesepakatan bahawa otonomi Sarawak penting. Kalau kita tak mau otonomi itu tadi dicerobohi. Ya, sebab itu banyak bila kita tanya orang Sarawak itu tadi, apa sentimen? Sarawak is very undemocratic. Ambigau tak boleh dibenarkan situ. Banyak orang tak dibenarkan itu. Tak mengapa. Jangan benarkan orang seperti itu. Buat kacau di Sarawak. Bahkan senaraikan orang UMNO jangan masuk Sarawak juga. Betul? Sorry. yang akan membawa politik-politik berpisah, memisahkan itu tadi. So, biar kedudukan Sabah Sarawak itu tadi ditentukan oleh Sabah Sarawak. Lepas itu baru kita pikirkan bagaimana memperkukuhkan sistem politik kebangsaan. But kalau orang Melayu sudah tidak mahu UMNO itu tadi, Sabah Sarawak tidak ada sentimen, lepaskan begitu saja. There is no emotional attachment to UMNO, to MCA, to MIC. It doesn't matter. Siapa boleh menawarkan masa yang lebih cerah lagi? Orang di sebelah sana, Datuk, menawarkan 20% royalty itu. Jadi apa reaksi? Yang barusan tak ada reaksi lagi. So, jadi dalam keadaan macam itu, bagaimana kita nak, ataupun barisan itu tadi, nak menangkis tawaran itu tadi? Saya rasa orang Sabah Sarawak dia tidak setamak itu. Yang saya rasa yang mahu dilihat itu ialah kesanggupan. Tak mengapa lah Pakatan Rakyat menawarkan 20, tapi kalau barisan kata tak apa, kita bagi 8% sekarang. Saya rasa itu pun sudah menunjukkan niat bagus. Bukan mestinya Pakatan menawarkan 20 maka kita nak menawarkan 30. Bukan. Saya rasa bukan itu. Dan orang Sarawak, orang Sabah pun saya rasa tidaklah sejahat itu. Tidak sejahat itu. So dalam konteks dalam konteks ini, kedudukan minoriti itu tadi dia bergantung. Dia bergantung kepada isu dan juga kepentingan yang ditawarkan oleh mereka yang bertanding untuk memberi satu jaminan masa depan. Tak kira lah minoriti itu tadi negeri Sarawak, Sarawak, orang Dayak ke, Melanau ke, kedazan dusun ke, wanita, belia dan sebagainya. Tapi yang pasti golongan minoriti tadi tidak boleh dan tidak ada you cannot afford, minority group cannot afford to be divided. Cannot afford to be divided. Kalau kita melihat sejarah Sarawak, the bigger minority, the Dayak is divided. Nah, sebab itu masalah sedikitlah. Nak menuntut kedudukan dalam politik Sarawak. Tapi tidak mengapa. Itu satu hal yang kita bincang dalam keluarga kita. Keluarga itu keluarga Sarawak. Tapi bila kita berhadapan dengan Semenanjung, politik Sarawak tetap politik Sarawak. Politik Melayu, Melanau, Dayak itu lain. So, jadi dia ada extended family, ada nuclear family. So, jadi dia ada perangkat-perangkat itu tadi. Dan itu tidak boleh kita elakkan, kita tak boleh nafikan. Kerana kepentingan itu tadi dia berperangkat. Kepentingan orang Iban di Sarawak lebih terjaga, tak semestinya bagus ya. Saya bukan mengatakan jangan salah tafsir orang Sarawak khususnya. Saya tak mengatakan baik, tapi lebih terjaga berbanding oleh Kerajaan Persekutuan. Kerajaan Persekutuan misalnya selalu sebut perpaduan, integrasi. Sekarang ni Perdana Menteri
kamu, Perdana Menteri kamu. Perdana Menteri kau lah, Datuk. Mengatakan satu Malaysia. Banyak tempat bila kita tengok tak ada satu Malaysia. Nah, kalau kita pergi ke Kementerian Belajar Tinggi, saya tahu kerana saya selalu keluar masuk sama. Dan Datuk pun sama juga, keluar masuk KBT. Mana ada orang Sarawak? Ada, baru sekarang lah. Saya sebut mana ada orang Sarawak, tapi orang Sarawak itu baru last week. Jadi terpatahlah agama saya. Tapi sebelum last week tak ada orang Sarawak. Sekarang orang besar. Director General of KBT, tapi itu baru last week. Tapi sebelum itu tidak ada. Pergi tinggi lagi, KSU tak ada Sarawak. Saya cakap bukan untuk minta untuk orang Iban, bagi orang Melayu Sarawak menjadi. We are not that ethnocentric. Bagi orang mana menjadi, I'm happy kalau ada orang mana, tak semestinya orang Iban. Vice Chancellor, mana ada 20, satu pun tak ada kongsi. Bukan saya minta untuk Dr. Madeline, saya tak minta untuk saya. Bagi orang mana menjadi, bagi orang Melayu Sarawak menjadi, tidak ada. Jadi persoalan tadi ialah perkongsian tadi. Perkongsian, siapa yang menawarkan perkongsian itu tadi? Konsepnya dah bagus dah, satu Malaysia. Tapi tinggal lagi pengisian itu tadi, bagus daripada Najib ataupun bagus daripada Anwar. Itu yang mau dilihat tadi. Tapi Anwar itu berjanji saja. Dia berjanji bulan bintang, tak mengapa. Saya kata, janji itu bagus. Jangan janjikan sesuatu yang anda boleh beri kepada saya. Janji kepada saya sesuatu yang tak boleh diberi. Supaya saya feel good, you know. If you promise to give me something that you can give me, too small. Big leaders with small action. Kelebihan Barisan Nasional bukan menjanji. Do it now. So minority itu akan melihat itulah. So tak mengapa PKR janji, because you are not the government. Janjilah. Bila you, kalau you jadi government, nanti kita akan tuntut. Tak bagi, kita akan turun ke kamu. Jadi itu sepatutnya cara dia lah. Tetapi yang memerintah tak boleh berjanji dah. Dia kena buat. Nak tunjukkan dia boleh buat. Dan memang dia boleh buat pun kalau dia mahu. Dia, kalau ada keikhlasan tu tadi. Tapi takkan ikhlas tu tadi, kita nak tunggu 50 tahun tu. Jadi lama sangat. Minta orang tunggu tu. Ya, 50 tahun tak menunggu. Kalau tanya pembina Sarawak, dia kata, orang Iban ni, dia kata orang Iban. Ya, dia sebut orang Iban tu, merangkumi lah orang Sarawak tu. Kita ibarat, dia kata ibarat pergi ke dusun. Musim buah kita pergi ke dusun, bila sampai ke dusun, kita cium bau saja. Durian tu semua dah habis, dah dikepas oleh orang. Yang tinggal tu tadi, apa tu? Iban seumbang tu. So just, semua buah susah dimakan tadi. So jadi, itu bukan sekarang, bercakap itu. Seawal-awal 1970-an. So, jadi ada banyak keperluan untuk faham, memahami. Kerana mengikut beberapa pemimpin dahulu, perkara seperti ini bukan baru. Sekarang ini dah mungkin beratus kali diulang. 3 tahun selepas Malaysia ditubuhkan, bila Tun Razak melawat Kapit. Bila dia melawat Kapit. Tun juga sendiri marah. Nak merdeka, nak Malaysia, dia kata janji macam-macam. Satu benda pun tak sampai dekat Kapit. Marah tu juga tadi, tak sempat tidur di Kapit. Tun Razak balik malam yang sama juga merajuk. Menteri dia sendiri bercakap.
sebegitu depan kelayak ramai. Saya mungkin ialah orang Iban tu tadi, dia bila dia cakap tu tadi, dia cakap no holds bar. Dia macam wrestling, cage wrestling. Jadi, tapi keluar daripada itu tak ada apa. Dia boleh bertepuk-tepuk bahu. Datuk tahu. Dah lama sangat dengan Datuk tu. Ya. So, jadi, mungkin itu saya lontar ke dulu sebagai asas untuk kita berbincang-bincang. Ya. So, jadi, harap itu dapat menimbulkan suasana yang lagi panas.